Okey, untuk Nasim ni, dia punya ideanya, okey, apabila kita nak buat jimat persembahan pada malam santapan, santapan majlis convocation yang ke-11. So di situ kita nak apa, nak war-warkan, iaitu visi, misi dan juga nilai teras UNIZA lah. Daripada situ ada 8 nilai teras UNIZA: ilmu, iman, amal, akhlak, transformasi, inovasi, leadership dan juga entrepreneurship. So daripada 8 nilai teras itulah terciptanya nama Nasim, iaitu hembusan bayu yang lembut. Hembusan bayu yang lembut tu, walaupun dia lembut, tetapi membawa, kita mengharapkan UNIZA memberi, memberikan impact, iaitu dari segi nyaman kepada alam sekitar lah, khususnya kepada komuniti setempat dan juga negara lah. Walaupun dikatakan lembut, tapi lembutnya adalah dalam bentuk nyaman. Rahmatan lil alamin lah, boleh memberi rahmat kepada alam sekitar. Dari segi kalau nak cakap mengenai robot Nasim ni sendiri, bagaimana ia direka bentuk, prosesnya dan diprogramkan bagaimana? Mungkin Dr. Azrul. Dan idea tu dari mana nak buat Nasim ni? Idea memang ada untuk santapan malam tu, kita nak buat robot, tapi pada mulanya kita nak gunakan kanak-kanak. Jadi tapi kanak-kanak ni kita bahaya lah. Kita bukan bahaya, apa ni? Susah kita nak kawal dia kan. Sebab ni kita akan berteman dengan Tuanku Sultan dan Sultanah. Jadi kita pun sudah bermusyarat dan mengatakan kalau tu robotlah senang kita kontrol. Jadi kita dalam reka bentuk ni pun konsep asal dia ialah untuk kanak-kanak. Jadi dia berupa untuk senang didekati. Jadi kalau kita tengok pun tinggi dia macam tinggi kanak-kanak, 120 cm. Jadi untuk dalam robot ni dua bahagian utamalah. Satu bahagian luar tu yang dibuat oleh Fakulti Reka Bentuk Inovasi dan Teknologi. Dia yang bahagian dalaman tu dibuat oleh Fakulti Informatik dan Komputeran lah. Jadi kita buat pengaturcaraan di dalamnya untuk pergerakan. Tapi bila pergi ke bahagian fizikal, kita minta tolong daripada kumpulan kita, kerjasama lah antara dua fakulti. Banyak nak, banyak pihak, banyak komponen nak kena hasilkan. Macam Cik Mi, robot ni, saya tu, bila tengok robot Nasim ni, saya teringat satu watak dalam filem apa? Kita pernah tengok cerita Kongo dulu. Kongo tu Wall-E. Kan? Tapi dia, robot-robot ni ada keupayaan tertentu. Macam Nasim ni, apa keupayaan dia? Keupayaan dia tu, ya, sebab pada asalnya memang kita buat untuk majlis yang very specific kan. Dia dah nak bawa watikah saja. Tapi selepas daripada apa, dia tular, so kami tim Mecha ni ada buat sedikit upgrade lah. So di mana tangan dia sekarang pun dah freely, dah boleh bergerak. Itu dia. Itu dah gerak. Lepas tu yang latest upgrade adalah dia boleh bagi speech. Dia ada speech dah sekarang. Boleh dengar tak lagi? Cuma kita nak dengar sikit boleh tak? Apa yang speech boleh tu? Macam mana nak berkomunikasi dengan dia tu? Hi Nasim. Hi there. How can I help you? Simple speech dah boleh dah. Mungkin lepas ni kita tambah. Mana sentiasa akan update lah kiranya dari segi robot Nasim ni. Macam